Hello dan assalamualaikum guys, welcome back to my video. So hari ni kita akan bermain game horror lagi, iaitu Five Nights at Shrek Hotel 2. Five Nights at Hotel Shrek. Shrek dah buka hotel eh. So hari ni saya sebagai kawan baik Shrek, so saya kenalah pergi melawat dia punya hotel baru kan. Tapi korang rasa ada benda pelik ke kat muka saya ni? Apa yang pelik kan? Saya sudah pakai spek eh. Spek ni untuk silau, untuk tengok hadap screen, anti blu-ray, so boleh menjaga mata saya dengan lebih baik, okay? So itu tak penting. Yang penting sekarang ni kita akan bermain game ni. Apapun jangan lupa tekan button like, share and subscribe, dan tekan bell notification di bawah supaya kau tak terlepas video-video Akif. Alright, so jom kita teruskan ke dalam video tersebut. Let's go. Alright, kat sini kita ada dia punya menu lah kan. Ada start, option, credit. Jom kita ada option, sensitivity, audio, gauge semua. Alright, jom kita tekan button start. Five Nights at Shrek's Hotel. Warning, this horror game include flashing light and jump scare. Obviously, it's a horror... What? Shrek's Hotel? Okay, so... Seram ke Shrek's Hotel ni kan? Jom kita check it out. Seram ke tak seram? You are just another homeless customer just like before. You only have to stay five nights. You know it's going to be fine. It always has been. Macam pelik je kan. Okay, jom. Night 1. Tak ada masalah kan. Laju betul. Okay. Oi. Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you? Hi, can I get a room for 5 nights, please? Kita nak tidur dekat hotel ni, okay? Sure, we have an empty room on the second floor. Second floor, okay? Okay, food court, toilet. Tak boleh. Apa tak boleh? Bapak ah, kipas dia rendah betul. Okay, habis Shrek. Saya masuk bilik dulu lah. Okay. Sorry. Ada Tom. Okay. Ui, ini bukan kawan dia ke? No. Apa nama dia? Apa tak nama donki ni? Aduh. Okay, kita tak lari. Cik Biskut? Yo, Cik Biskut. I need to take a dump before sleep. And adakah pergi toilet? Tapi okey, ni bilik kita. So kita nak kena turun bawah, kita nak pergi melepas, okay? Sebab kita sakit perut sekarang ni. Okay. Cik Shrek. Excuse me. Toilet kat mana? The toilet is over there. Oh. Don't you dare pissing on the walls. Okay. Jangan. Alah. Lek. Ai. Besar betul toilet dia ni. Oi. Bayangkan. Okay, korang duduk kat toilet ni. Woi, luas je. Okay, kita pergi guna toilet tu. Besangan lu. Okay. Papa tinggi singki. Kita okay, tak apa. Just right. Tidur lu. Rak lu. Apa-apa jangan roro lah. Nak tidur lu. Okay. Wow. Okay. Tidur dulu. Okay, night 2.
Saya muka marah tu. Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it. Shrek. Sorry lah. Makan ramen. Sakit perut. Makan ramen. Selalunya kalau makan ramen memang sakit perut. Okay? Cik Shrek. Tolonglah Cik Shrek. Jangan marah. Saya terlepas. Okay? Now you have to help clean up the Aduh, toilet. Nak kena cuci pula. Macam tak function je kau ni. Macam. Aduh, nak kena cuci toilet pula. Aduh. Mana lagi? Oi. Oh, habis dah. Eh, elek. Ambil balik tu ada dalam toilet tu. Ada dalam toilet tu. Ye. Yeah. Assalamualaikum. Gerak lu. Apa jangan roro. Gerak lu. Oi. Bang. Bang. Hai bang. Belagak betul. Dengan jiran ke? I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the painting. Lukisan yang sangat sigma ni. Jangan mengutuk. Oh, wow. Oh no, what have I done? I should do something. Oh, that was close. Who could it be? Hi, how can I help? Okay. Saya tak. Just checking in. There's some noise coming from upstairs. Ah, bunyi. Ay. I didn't hear. Tak dengar apa-apa pun. Hai. Mana dah apa kan? Sure. Eh, mestilah. Yes, everything is fine. Everything is fine. Jangan risau. Alright. Good night then. Good night. Good night, Cik Shrek. Bye-bye. Hey, macam mana ni? Time ni lah kita tak berapa sen. Itulah hotel dia terlalu kotor sampai kita sesama. Tidur dulu. Aduh. Okay. Malam ketiga. Wih, laju betul dah malam ketiga. Ai. Sembang apa tu? Masyarakat. Ai. Ai. Ah. Oh, mengutuk, mengumpat. Kau biskut. Aish. Oh, lo, tak boleh sembang. Lo. I feel very hungry. I should go to the food court. Lapar, Sat. Nak makan sekejap eh. Sekejap kita sembang balik eh. Uish. Oh ni lah jiran kita tadi, bang. Sigma, bang. Puss in Boots! Yo, what should I eat? Okay, kita nak makan apa? Pizza, banana, burger, Chinese food. Oh, pizza. Okay. Hey, how are you doing? What up, man? Hi, I'm Carl. Oh, Carl. Hey, what up, Carl? Nice to meet you, Carl. okay, sekarang. Sihat lah sekarang. Mata sebelah tu memang tak berpusing lah. Dia. Okay, tak apa. Ay, bunyi Minecraft. Okay lah, Carl. Saya gerak dulu lah, Carl. Okay. Apa-apa nanti roro lah. Okay, Carl. Terima kasih. Hai. Eh. Asal. Shrek tu sangat aneh-aneh je. Eh.
Tidur. Apa je lu? Malam keempat. Malam keempat. Okey. Wih. Mana Shrek? Mana Shrek? OMG. Shrek. Shrek. Mana Shrek? Ya Allah. Did you do this to my great great grandpa picture? Okay, now you must pay this off by working a night shift for me. Night shift. Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse. Hey, orang balik penat-penat. Suruh buat kerja pula. Hey, habis Shrek ni. Hey. Oh, kau ingat kau bos? Eh, memang dia punya hotel pun. Oh, sini. Oi. Ni kenapa ada banyak senjata tu? Okey, sorry. Tak tanya. Maaf. Yo. Hey, how are you doing? Ah. Baik-baik aja. Well, I'm fine. Do you need any help? Kita tanya dia. Thanks. It would be great if you ni ada kotak ni. Boleh tolong? Ui. Lek Carl. Carl, sabar. Tunggu saya. Carl. Amboi, Carl. Good boy. Now you can go. Good boy. Hai. Kau ingat aku anjing kau ah. Go. Okey. Selamat malam. Dia ingat kita anjing dia lah. Hai, tidur lu. Hai, midnight kosong. Oi. Asal bilik merah. Kejap. Oi. Asal bilik merah. No, Carl. Carl! No, what happened to you, Carl? Carl! Oh my god. Ah! Malam kelima ni sangat lain masyam ah. Oh. Shrek juice. Wow. Whoa. I feel strong. It says on the back to not drink more than once in your lifetime. I might overdose. Take one but don't drink. Okay. Untuk kokot last lagi kita nak minum ke? Oh. Wow, kita kuat. Oh, okay. I feel very weak again. Oh Lord. Carl! Here, take this energy drink and drink. Oh no, minum ni Carl. Okay. Oh no. Oh. Tak boleh lari. Shrek. Lek. Kita boleh bincang. Shrek. Sabar. Ui. Carl. Yo. Sadar ya. Let's go, Carl. Go. Bantai, Carl. Come on. Bantai Shrek tu, Carl. Kasih settle. Mantai. Wow. Balik. Habis dah. Thank you for playing. I hope you enjoy. Habis dah. Aduh. Alright guys, itu saja video kita pada hari ini. Terima kasih kerana menonton video ni daripada awal sampai habis. Aku harap korang semua enjoy. Itulah dia game Five Nights at Shrek's Hotel 2.
So itulah dia gameplay dia, sangat nak kata horror tu tak horror sangat, jump scare dia pun okey juga, tapi lawak tu mungkin ada jugalah. Apa pun, itu saja video kita. Thank you for watching. Kita jumpa di video horror akan datang. Bye bye dan assalamualaikum. Ciao. Bye bye semua. Bye.